Tapi bagi saya sendiri, jujur dan ikhlas amat pentinglah dalam setiap pemain sepak. I think everyone has to play their part in a team. That's why it's a team sport. It's not an individual sport. If you want to be an individual, go play tennis. Selamat pagi dan selamat datang ke Stadium Nasional Bandar Sukan Kuala Lumpur bagi menyaksikan perhitungan terakhir Shopee Piala FA 2019, lawanan akhir di antara Perak menentang Kedah. Lawanan akhir Piala FA edisi ke-30. Sepak bola dilakukan oleh Kedah. Turun berjesi satu hijau, mereka melakar dan juga melancarkan. Dan yang sekali lagi, dari Sinazirul kali ini rendah.